satu rasa namun mempunyai pelbagai warna dan rupa. Inilah Tat Chome yang telah lama mendapat tempat di hati peminat kuih tat. Hanya mempunyai satu perasa sahaja iaitu jam nenas, ianya digubah dalam pelbagai bentuk buah-buahan yang comel seperti buah nenas, tomato, stroberi, jagung dan lain-lain. Bagi pengusaha Tat Chome, Puan Suzanawati Ali, bermula sebagai hobi, kini telah menjadi satu sumber pendapatan sampingan yang lumayan bagi diri dan keluarganya. Saya melihat dalam majalah, lebih kurang dalam 7 tahun yang lepas lah. Saya suka dengan bentuk dia yang cantik, menarik kan. Jadi saya terdetik hati ni, kata saya boleh buat ni. Dan saya cuba Google cari macam mana cara, ada tak orang yang mengajar kan. Dan saya join kelas. Seawal pembabitannya, beliau hanya bermodalkan RM500 sahaja. Ia bertujuan untuk membeli bahan-bahan mentah seperti tepung dan buah nenas untuk dibuat jam. Sambutan sangat menggalakkan. Boleh kata setiap hari ada sahaja tempahan yang saya terima. Dan tempahan jadi lebih tinggi, lebih banyak tu bila musim perayaan dan cuti sekolah. Tat nenas berbentuk buah ini pada dasarnya mudah untuk membuatnya. Namun untuk menjadikan adunan seperti buah-buahan ini sebenarnya memerlukan kesabaran dan kemahiran. Selain boleh dijadikan hidangan pada apa jua majlis, ia juga boleh dijadikan sebagai hantaran pertunangan maupun perkahwinan. Harapan saya sangat-sangat berharap satu hari nanti saya akan ada bengkel ataupun bakery saya sendiri. Terutamanya saya fokus kepada tat ni lah. Dalam masa yang sama ni pun saya buat juga kelas untuk hasilkan tenaga-tenaga mahir lah untuk apa ni, buat Tat Chome saya ni. Sebab ya, Tat Chome ni dia perlukan skill tau. Dia bukan semua orang mampu untuk buat hasilkan tat ni sekemas, secantik, sekreatif macam yang saya buat lah.